Hai, Assalamualaikum. Banyak hari dah saya tak masak. Lepas saya sibuk, lepas tu saya penat, malas nak masak. Okey. Waktu dia saya nak masak kononnya nasi ujang panas. Taulah. Jadi saya nak buat ayam masak merah. Ayam dah siap dah. Dah siap goreng. Cili mesin. Saya guna susu cair. Tomato puri. Okey. Bahan yang saya tumis ni dengar Okay, malas nak tumis. Bawang besar satu labu. Bawang merah kecil tu dalam 7 ulas. Bawang putih dalam 1 ulas. Okey. Kita buat sambal jangan banyak bawang putih, tak sedap rasa dia. Okey. Lepas tu saya masukkan saya blend juga akar ketumbar, cili hijau sebab dia besar dalam 2 batang. Serai saya titik. So, mula tumis serai. Lepas tu, masuk bahan yang tadi yang saya cakap tu, saya blend. Okey. So, ni kita blend lah sampai dia garing. Dan kita masukkan cili mesin. Ikutlah nak pedas kat mana. Sebab saya ayam tak banyak sangat. Tak payah banyak lah. Okay, kita masak ni. Cili ni jadi dia hilang bau, jadi dia garing. Okay. Okay, sebentar dia tunggu cili ni garing. Cili pun dah dekat nak garing ni. Dia ada sejak. Okay, nampak cili ni dah garing. Kita masukkan tomato puri. Kita akan masukkan sikit susu cair. Cair ni. Ada banyak sangat kan? Okey. Okey, dia bagi buah air sikit. Okey. Sini kita bagi sikit garam. Jangan banyak sangat garam dah sebab apa? Tadi ayam kita dah goreng kan. Dan juga sedikit gula. Yang ni kena ada gula sikit sebab tomato tu dah dimasam. Kita buat air sikit. So ada kuah-kuah dia sikit. Ambil ni. Okay, kita bagi dia mesra macam ni. Okay, dia masak sekejap. Kita boleh masukkan ayam dan juga bawang dah diiris. Okay, kita biar dia masak sekejap ya. Ayam masak merah ni dah cantik dan nampak masak. Okay, bawang semua dah layu. Yang tu nampak dah mesra. Okay. So almost siap. Last dia akan masuk ni. Macam pis. Ini favorite anak saya. Kalau saya tak bubur, dia bising. Okay. Okay. Ayam masak merah saya dah siap. Ini cara saya ya. Cara daripada arwah mak saya lagi.
mandi dulu pun buat.